Tata, Rera, enjoy watching guys. Jangan lupa lanjut subscribe sama subscribe itu guys. First strike. Itu dia. Ini barangnya, boys. Yeah. Geng-geng rempit lalu sini, geng-geng rempit. Ya, alhamdulillah, first strike. Mamo. Ini dia. Saiz rempit. Champion. Nampak. Kita rilis. Bye-bye. Tell your mom, come here. Macam berada nyam. Ya, aduh, terlepas. Hai, mau. Okay. Hai, kak. Jerawat. Ada barang. Ada barang. Terjun, pancing terjun, gila, cepat. Pancing terjun, habis lu, alah, melabuh tak dapat, alah, hai, tak apa, cuba lagi, terjun pancing.
terjun bang. Hai. Kacau gila. Relak lu. Di sana, di sana. Relak lu. Selemoi. Ha? Nak cuci ah. Itu orang kata kamu tak terjun. Tunggu sini. Masuk ni jap. Start lagi, start lagi. Strike any bar on your voice. Tali ko, tali ko. Yeah, ini barangnya, bos. Tolong, tolong, kali, kali itu. Besar yuk. Dah. Sembahin kau punya je lah. Hujan boys. Oke, mendung udah sampai. Tengok. Yeah. Cukuplah untuk hari ini. Nanti kita ada masa kita main lagi. Ciao, betul boys.